Salam sejahtera kepada semua penonton, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Sebelum kita teruskan berita ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe supaya anda tidak ketinggalan isu hangat yang berlaku di Malaysia mahupun luar negara. Anda juga dibenarkan untuk kongsikan video ini agar semua orang mengetahui isu hangat ini. Baiklah, isu hangat hari ini ialah Kuala Lumpur. Mahkamah Tinggi hari ini diberitahu Datuk Seri Najib Razak mengingatkan Kabinet untuk menimbangkan cadangan jaminan kerajaan persekutuan bagi pinjaman RM5 bilion membabitkan penubuhan lembaga pelaburan Terengganu, TIA. Perkara itu dinyatakan oleh bekas Perdana Menteri yang ketika itu memegang jawatan sebagai timbalan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan menerusi taklimat kepada Kabinet dalam mesyuarat bertarik 12 Disember 2008 Peguam Najib Tansri Muhammad Safi Abdullah yang merujuk dokumen minit mesyuarat berkenaan berkata dalam taklimat itu Najib menyatakan bahawa penubuhan TIA perlu diperhalusi kerana membabitkan implikasi tertentu yang berbangkit daripada kuasa pelaburan asing Begitu juga Najib menyatakan bahawa jaminan kerajaan RM5 bilion perlu ditimbangkan secara teliti oleh kabinet untuk memastikan penubuhan TIA benar-benar dapat mencapai matlamat dan pada masa sama tidak memberikan kesan kepada sistem federalism. Muhammad Safi pada sesi soal balas mencadangkan kepada bekas Ketua Setiausaha Negara KSN Sultan Sri Muhammad Siddiq Hasan bahawa Najib mengingatkan kabinet supaya mengambil pendekatan berhati-hati dalam memberikan kelulusan berhubung jaminan kerajaan itu dan Muhammad Siddiq bersetuju dengan cadangan berkenaan. Saksi ke-19 pendakwaan turut bersetuju bahawa kabinet membuat keputusan mereka selepas menerima taklimat daripada Najib yang dibuat atas kapasiti rasmi dan langsung tiada kecenderungan kepada kepentingan peribadi. TIA ditubuhkan pada 27 Februari 2009 sebelum ditukar kepada 1MDB pada 25 September 2009 selepas diambil alih oleh kerajaan persekutuan. Muhammad Siddiq memberikan keterangan terhadap Najib yang menghadapi empat pertuduhan menggunakan kedudukannya mendapatkan suapan berjumlah RM2.3 bilion daripada dana 1MDB dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan jumlah sama. Sementara itu, Muhammad Sidik menjelaskan mengapa beliau dalam keterangan semalam mempunyai pemahaman bahawa 1MDB ditubuhkan untuk dijadikan sebagai dana politik Barisan Nasional BN ketika itu. Muhammad Sidik yang diperiksa semula oleh timbalan pendakwa raya kanan Datu Seri Gopal Sri Ram berkata, beliau beranggapan begitu kerana terdapat perbincangan kabinet di mana menteri digalakkan untuk mencadangkan bagaimana dana 1MDB boleh digunakan untuk membiayai projek di kawasan mereka. Di soal Sri Ram bagaimana beliau boleh merumuskan bahawa dana 1MDB adalah untuk dana politik BN. Muhammad Siddiq menjawab, sebab menteri ketika itu ahli BN. Sri Ram kemudian mencadangkan bahawa bukan tujuan kabinet untuk membincangkan mengenai parti politik. Yang dijawab saksi, saya adalah penjawat awam. Polisi kerajaan adalah polisi parti memerintah sama ada BN atau apa saja namanya. Polisi kerajaan oleh itu datangnya daripada parti maupun parti gabungan dalam kerajaan. Kita sukar membezakan di antara keduanya, katanya. Semalam Muhammad Siddiq yang juga ahli lembaga penasihat BOE 1MDB berkata, Disebabkan pemahaman itu beliau tidak pernah bertanya kepada Najib atau mana-mana pihak dalam 1MDB mengenai permasalahan yang berlaku dalam syarikat pelaburan strategik negara itu. Katanya beliau juga tidak pernah diberi taklimat atau diberitahu secara lanjut apakah butiran penyiasatan ke atas 1MDB dan Najib selaku Perdana Menteri ketika itu juga tidak pernah memberitahunya ada isu dalam 1 MDB walaupun dilantik sebagai ahli BOE. Terdahulu Muhammad Sidik menafikan cadangan program itu bahawa Najib melantiknya sebagai ahli BOE 1 MDB kerana beliau adalah KSN. Bekas pengerusi Petronas itu sebaliknya menjelaskan pelantikannya adalah disebabkan kebaikan hati bekas Perdana Menteri yang mahu mengimbangi gajinya yang disifatkan agak rendah sebagai KSN. Ketika menjadi KSN, gaji yang saya terima hanya berjumlah RM29,125 dan Datu Seri Najib merasakan jumlah itu terlalu rendah berbanding tanggungjawab yang saya pikul. Jadi atas kebaikan hatinya, beliau melantik saya untuk mengimbangi gaji yang rendah itu. Saya pernah menjadi perusi Petronas dan memang gaji yang saya terima sebagai KSN adalah rendah katanya.